Assalamualaikum, selamat datang, cik datang lagi. So, hari ni kita nak buka Mishra Furnish Banner Pre-Release Kit, sponsor by The Collective. So, there you go, sir. Alright, let's go, guys. Jom kita buka. Siapa berminat nak beli, boleh roger Azif from The Collective. Tapi by video dia keluar dah habis dah kot. So, gula. Nampak ni, buang. Okay, ni yang penting. Okay, tengok apa file kita dapat. Benda ni. Whenever one or more creatures with mana value 3 enter the battlefield and encounter draw card. Eh, actually not bad lah. 3-1 sister je. Aku letak kat Aumi Jada bro. Tak Aumi Jada. Oh, and dah draw card ni. Alright, so kita ada 6 pre-release pack kat sini, guys. Alright. So kita buka. Aku akan kasih Koyum dengan Syed buka satu. Tak ada hal. Mantap. Sekejap, dia ada tepi ni. Ada, terus aku. Japanese printing semua ada. Tak ada bang. Teruk magic. Macam mana foil tak macam Vanguard? Dia orang Korea. Macam mana buka? Korea. Tapi draft booster depan kan? Ya, depan. Dia depend pada ni. Depend pada printing. Tak ada dari belakang. Oh. Macam Dominaria daripada depan. Sorry sorry, sorry for the. Okay, jom. Okay. Right. Common apa? Okay. Common putih tu. Alah. Common putih tu. Alah, dah rare lah. Dah rare. Land or bukan? Teasing Wormlet. If an artifact and you gain one life, is this the first time it's better resolved? Oh, okay, not bad lah. Buat mana eh? Oh, Foundry is... Oh, okay kat yang aku nak lah. Haa, kita dah pakai ni kad tu proxy, guys. Yang tak ada, tak ada duit macam saya, kita proxy, guys. Haa, so ni rare dia. Haa. Tengok. Aku buka one more, lepas tu... Dia banyak ni. Dia kalau best dapat... More chamber lah. More chamber, of course lah. The best lah. More chamber, guys. Dapat winding clock ke. Okay, kan? Winding clock aku tak ada lagi, though. Shit. Haa. Di clock yang boleh untap balik semua artifact. Tangkat dua. Power Stone, Evolving Wilds. Aku dah nampak dah dekat feather ni. Tu ayu. Bagi artifact, creature. Oh, nice ni. Ambil lah. Sorry guys, aku tertarik. Red! Alamak. Oh, brushland. Oh, okay. Nice. Oh, Solomic. Double rare tu. Double rare, guys. Okay lah. Aku rasa okay. So sekarang ni kita... ni foil lah. Oh tak, Tak. The draft tak ada foil depan. Okay, so... Aku kasih kau you pula buka lah. Let's go. Jom. Kasih tangan lain sikit, guys. Aku berak basuh tangan, guys. Bagi tadi. Ni tangan kena hujan ni. Tangan kena hujan. Baru berkat. Minggu depan jangan lupa undi eh. Tiba-tiba. Tak ada mana-mana. Member buat kantor bila kita record. And? Net. Sodomik ada harga? Aku tak ingat tu. Ada ke harga? So ada combo piece kan? Tak nampak siap kat putih tu. Boleh lah. Masanya duit aku tu command sorcery tu. Kamati star. Cantik okay. Blast zone kot. Blast zone murah tapi foil lah. Okay foil lah. Nice tu. Land kot. Alright. Set buka. Buka tu. Buka sikit Syed. Okay. Buka. Last ada luck hari tu masa kita buka tu apa ya? Dapat 52 format point. 52 format point, itu dengan lagi 9 point. Okay. Bismillah, Mau sembah. Berapa mau sembah aku set beli tu? Mau sembah aku beli lagi bro, aku punya produk. Kau relax eh? Terus jual je. Okay. Boleh. Kau nak ikut kau cara kau lah. Tak apa ya, senang putih tu. Senang putih yang ada ni. Yang cannot cast macam gelap ni. Tak apa. Lepas. Apa ni? Draw cast kau tu dah mana? Oh, okay. Ada lagi. Sini apa? Okay, nice. Dapat line tu. Tak situ. Ni kalau tak tepi je. Ni tepi.
Okay. Alright. Yeah, alright. Back to the owner. Last pack. Pack guys. Oh sorry, tak buka pula depan-depan. Aduh kan fikir kita. Mipu. Haa, mipu kan. Rick, game is real boys. Kan, kan bagus kalau draft booster ada di list. Okay. Mana draft booster tak ada list. Oh ini bagus tu. Kau tengok whenever the creature dies or put into exile. So kalau orang macam pakai borrow time ke yang kau tahu yang macam yang exile-exile tu kan. Bersama satu mana ke? Satu mana. It's really you lah. Create 4. Boom. Alah rare. Ah. Stress guys. Tapi nak buat apa ni kan? Ada Zion muda tu. Put it whenever it's got to create from Battlefield. Nah. Okay. Okay, last pack guys. Aku punya pre-release pack sedih guys. Dia ni nak main ni kalah lah. Sedih guys. Kalah lah. Tak, aku drop. Aku masuk aku drop terus guys. Dia kalah kat jemang ni. Mythic ada satu je. Mythic pun tak ada, jadi apa? Teruk lah Mishra. Oh, ni aku nak. Main plus set lah. Lagu. Whenever you draw your second card, turn whenever dies. Eh, bagus lah actually. Tu standard lah. Standard lah. Macam okay lah for it is. Kita lock. Mythic! Oh, Mishra. Claim by Geeks. Mentang-mentang kotak Mishra, kasi aku Mishra. Nice lah, sebab dia yeah. Flip. Apa ni? Oh, it's Spice and Tree. Oh, nice. Okay. There's a CPU box there. Alright. Okay, tu je lah guys kita punya. So, kita kena buat deck. Doa, doa akan menang. Alright, thanks guys. Sorry, it's short video. So, yeah. Thanks for watching.